ibadah dan juga tetamu tetapnya kita ada Al-Fadil Ustaz Fazli Alyamani. Assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih ke kunti. Ya yes, saya. Ayuh. Kita nak sambung macam biasalah pengajian kitab Matan Zubat satu kitab yang panjang dan banyak telah pun kita pelajari sepanjang setahun ni. Dan sebelum kita sambung tentang kitab Matan Zubat tu, kita nak beri pesanan sebenarnya tentang tahun baru bakal menjema Maghrib ni 2016. Apa kita nak katakan tentang tahun baru 2016 ni? Time Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunia wa din. Wa sallallahu wa sallam ala Sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi ala alihi al Alhamdulillah, semua Alhamdulillah. Saya terus mengajak pendengar Radio Aikim di mana sekali mereka berada maupun dalam negara atau mereka yang sedang berada di luar negara. Mm hmm. Jadi apa yang saya nak ajak pada pagi ini bahawa kesempatan yang Allah berikan kepada kita masa yang Allah berikan kepada kita hendaklah kita sentiasa menggunakannya dengan sebaik-baik buatkan masa kita ini dengan pengisian pengisian yang berfaedah Sahih. kalau kita lihat masa sebenarnya kita boleh umpamakan seperti satu botol botol ini Sebenarnya apa yang menjadi nilai botol itu Aha. bukan botol tetapi isi dalam botol. Yeah. Kalau isinya air biasa hanya satu ringgit. Hmm. Tapi kalau isinya bukan air biasa sebaliknya 7up ataupun Coca-Cola dan sebagainya. Mungkin dah jadi tujuh ringgit, lapan ringgit. Botol yang sama kalau kita isi dengan madu mungkin jadi RM50. Aha. Kalau madu Yaman mungkin jadi 200 300. Uh -huh. Kalau kita isi hmm. lagi dengan apa-apa hmm. dengan pewangi-pewangi uh, yang mungkin akan jadi ribuan ringgit. Botol yang sama tetapi harganya berbeza disebabkan pengisian. Begitulah masa yang Allah berikan kepada kita. Allah beri semua sama saja masa. Uh -huh. Cuma bagaimana pengisian masa. Masuknya tahun baru Kalaupun hari ini disambut ke dirayakan Macam mana kita dari Islam biasa tak ada apa pun Tapi kalau nak dijadikan sambutan juga Maka kita nak ingatkan bahawa Masa adalah suatu yang perlu kita buatkan pengisian yang terbaik. Menjadikan masa kita berharga. Jangan nanti dalam botol kita isi air longkang. Kita isi air najis. Hmm. Kita isi air kencing. Maka bukan kata orang nak beli rugi dan memang suatu yang sangat buruk. Hari ini banyak orang Allah beri dia masa tapi dia isi dengan suatu yang tidak berfaedah. Dalam dalam dirinya yang ada adalah sesuatu yang kotor dan ini merugikan itu yang Allah sebut wal as demi masa sesungguhnya manusia dalam kerugian apa yang menyebabkan rugi sebab dia salah pengisian dia isi masa yang Allah beri dengan sesuatu yang tidak ada nilai Allah nak kita isikan dalam masa kita dengan empat perkara baulah menjadi harga yang mahal. Botol tadi iaitu usia kita diisi dengan empat perkara. Pertama, pengisiannya ialah dengan iman. Uh -huh. Iaitu Yaitu suatu keyakinan yang ada di dalam. Kerana iman ini harganya mahal. Setitik dipanggil sezarah iman pun melayakkan seorang itu untuk patut dikeluarkan selepas satu ketika setelah melalui tempoh yang lama dalam azab seksa dikeluarkan juga kerana ada iman sebesar zarah dia tetap akan mendapat kelepasan walaupun dosa-dosa yang dia buat itu tidak pernah terlintas untuk dia merasakan yang dia perlu bertaubat Insaf Sedih Tak Dia tak dengan bongkak dia buat Cuma tidak menganggap bahawa dosa itu halal mm -hmm. Maknanya tidak mengeluarkan dia daripada landasan Dengan dosa besar tadi dia dia azab Tapi disebabkan ada juga iman Yang walaupun sebesar darah Dia dikeluarkan Jadi maknanya pengisian pertama iman Pengisian kedua ialah amal Iman buktinya ialah amal Pengisian ketiga ialah berpesan-pesan kepada kebenaran. Kita kena berpesan-pesan, kena ingat memperingati selalu. Dan yang ke yang keempat ialah pengisian dengan sabar. Hidup manusia penuh dengan kesabaran. Kalau kita lihat dari perlahir sampai la bayi nak boleh berjalan, uh -huh. boleh merangkak, kita perlu mengambil masa yang lama. Berbulan-bulan kita nak tunggu anak ini sampai dia boleh merangkak, boleh duduk, boleh berdiri, boleh berlari, boleh berjalan, berlari. Berbulan-bulan kita kena tunggu. Ibu kena sabar, bapa kena sabar, semua orang kena sabar. Jadi bermakna hidup ini perlu sabar. Orang kaya sabar dalam kekayaan dia. Orang miskin sabar dalam kemiskinan dia. Orang yang sakit begitu Orang yang sihat Semua diuji dengan sabar Sebab itu kita punya hidup tak lagi daripada dua Sabar dan syukur Sabar dan syukur Dan inilah sifat yang melayakkan manusia Untuk dimasukkan ke dalam syurga Jadi apa yang saya boleh sebut Kalaupun ada orang nak sambut tahun baru Ingat ...bukan tahun baru... ...tapi kalau awak nak juga... ...buatkan pengisian yang baik... ...buatkan pengisian yang baik... ...segala waktu... ...jangan sampai nanti... ...kita berhadapan dengan satu kerugian... ...kerana hidup ini... ...peluang hanya sekali... ...orang kaya, orang miskin... ...orang berpangkat atau tidak... ...peluang sekali saja... Hmm. ...satu round... ...kalau round ini... ...pusingan ini... ...kita tewas... ...tewas selama-lamanya... ...kalau kita gagal... ...gagal selama-lamanya tapi sebaliknya kalau kita untung kita berjaya berjaya yang tidak ada akhirnya dengan itu janganlah kita buang masa dengan sesuatu yang tidak berfaedah kerana dengan masuk 2016 ini ada orang sudah sampai ke 60 ada orang dah sampai ke 50 ada orang dah sampai ke 30 ingatlah usia kita terus berlalu dan berlalu sebab itu Allah sangat menekankan dalam Al-Quran di satu surah kata Imam Syafi'i cukup kalau menjadi satu perhatian manusia bahawa mengingatkan kita kepentingan masa yang ianya adalah satu pusingan satu round yang kalau kita silap Maka silaplah lah kita, gagal lah kita Dengan itu, jangan sekali-kali kita membiarkan diri kita merana, sengsara Dengan kesilapan yang dibuat oleh tangan kita Kita perbetulkan mudah-mudahan dengan datang musim-musim ini Terutama yang saya boleh ingatkan juga Bila kita masuk tahun baru, maka akan ada satu Iaitu satu kita kata alam baru bagi anak-anak yang akan mula masuk ke sekolah bagi mereka yang mula masuk ke pusat pengajian tinggi bagi mereka yang mula masuk ke, ke lapangan kerjaya mereka bagi mereka yang mula masuk untuk perkahwinan mereka yang mula untuk menimbang anak dan berbagai-bagai ini semua untuk kita manfaatkan masa InsyaAllah Kalau kita berwaspada sentiasa Sentiasa melihat masa Dan menyusun program dengan baik Letakkan solat sebagai satu agenda nombor satu Sebagai laki-laki Solat mesti berjemaah Di mana azan diazankan InsyaAllah kita rasa Dan saya yakin Kita tidak akan disiasiakan oleh Allah Bahkan Allah akan bantu kita Lebih lagi daripada apa yang kita usahakan jadi a'lam bisawab mm -hmm. Itu sedikit Pesanan saya kepada Semua pendengar Sebagai kita masuk tahun baru mm -hmm. Iaitu Bijaklah dalam Membuat pengisian masa Anggap diri kita Satu bekas yang kosong Kita isi dengan Sesuatu yang Membawa harga nilai diri kita Di sisi Allah Sangat mahal Bukan nilai manusia Tengok kita Pakai baju cantik mm -hmm. Pakai kereta mahal Pakai kasut pun ratus ribu Bukan itu nilai manusia Allah yang nak menilaikan kita dengan akhlak kita, dengan amal kita, dengan zikir kita, dengan selawat kita, dengan istighfar kita. Dan jangan lupa, dengan pembacaan Al-Quran yang selalu menjadi satu pembacaan yang sentiasa kita manfaatkan masa kita. Ada je masa, buka Al-Quran dan baca Al-Quran. Alhamdulillah dengan kemudahan yang Allah beri dengan keadaan dunia semasa banyak kita dapat untuk memudahkan kita untuk mempelajari al-Quran dan membaca al-Quran ambillah kesempatan yang Allah sedang berikan kepada kita seterusnya sidang peringatan ini muliakan saya nak sambung muzakarah yang lepas apa yang kita kata bahawa Allah memberi pahala atas sifat fadlnya Allah memberi seksa atas sifat keadilannya Jadi segala dosa yang kita sebut selain daripada syirik Ada harapan kemaafan Allah Mana Allah akan maafkan walaupun tidak ada rasa insaf, taubat oleh seseorang Selagi dosa itu bukan syirik, hmm. maka Allah akan membuatkan keampunan pada manusia Taib, hari ini yang kita jumpa pada minggu lepas, saya ambil sikit. Iaitu kata pengarang kitab, Lahu iqabu man ata'ahu kama yuthibu man asa wa yuli ni'ama. Dia kata, Lahu bagi Allah SWT juga, dia boleh mengiqab, mengazab mereka yang mentaatinya. Kalau satu orang buat satu-satu kebajikan, apakah boleh bagi allah untuk memberikan dia dosa hmm. mana orang solat bukan dapat pahala dapat dosa saya orang zakat bukan pahala dosa orang berpuasa bukan pahala dosa bahkan orang pergi haji balik bawa dosa boleh ke allah nak memberikan dosa atas segala amal ibadat manusia atau sebaliknya kita kata allah memberikan pahala atas segala amalan ke, kejahatan manusia dia menipu dapat pahala dia mengumpat ber, bertambah pahala dia berzina dapat pahala. Dia minum dapat pahala. Bahkan dia membunuh orang pun dapat pahala. Boleh ke kalau kita kata begitu kepada Allah SWT memberikan dosa kepada ketaatan, memberikan pahala kepada maksiat. Boleh atau tidak? Maka pengarah kitab kata boleh. Boleh kita kata begitu. Makna kalaulah dikatakan kalau orang tanya kita boleh ke Allah buat begitu? Kita kata boleh. Mm -hmm. Jadi Bukankah itu satu kezaliman memberikan pahala kepada orang berdosa memberikan apa pahala kepada orang buat maksiat memberikan pahala kepada orang minum arak sebaliknya memberikan dosa pula kepada orang solat memberi dosa kepada orang istighfar memberikan dosa kepada orang buat ibadat apakah boleh kita kata boleh jadi, apakah itu satu kezaliman? Seperti mana pandangan Muqtazilah mengatakan ini satu kezaliman Allah tu selah, telah dikatakan melakukan kezaliman dengan memberikan dosa kepada orang solat. Ha. Bagi Muqtazilah, memberikan pahala adalah wajib. Hmm. Bila manusia buat semayang ibadat, apa hukum pahala diberi pada dia? Kalau kita dengar sebelum ini kita kata Memberi pahala atas kebajikan Itu satu kelebihan Allah Satu apa inayah kurniaan Allah Memberi dosa atas satu maksiat Itu adalah sikap keadilan Allah Ini kita dah sebut sebelum ini Sekarang kita terbalik kan Kita kata memberi dosa atas ketaatan Memberi pahala atas maksiat Apakah itu boleh? Kata Muqtazilah dalam perkara yang pertama dia kata wajib bagi pahala orang taat. Wajib bagi dosa kepada orang maksiat. Kemudian dalam perkara kedua dia kata tak boleh kalau kita kata nak diberikan pahala kepada orang buat maksiat. Nak diberikan dosa kepada orang yang buat taat. Tak boleh. Itu kata Muqtazilah. Bagi kita ahli sunnah wal jamaah kita kata bahawa kalau memberi pahala kepada ketaatan itu satu kelebihan Allah, memberikan dosa atas satu maksiat itu adalah satu keadilan Allah. Uh -huh. Dan sekarang ini memberikan dosa kepada ketaatan, memberikan pahala kepada kemaksiatan itu adalah suatu yang harus bagi Allah. Saya. Harus maknanya kita tak boleh mengatakan tak boleh, sebab manusia ini. Kalau kita lihat... Semuanya adalah milik Allah. Hmm. Tak ada yang punya yang kita punya sendiri. Walaupun kita buat, kita kena sendirian berhad. Kita punya syarikat, kita tak. Kita ni hak punya Allah. Daripada ujung rambut sampai ujung kaki, Allah punya. Allah ni dia nak buat apa, dia punya. Hak milik dia. Penuh. Pemilikkan mutlak atas segala-galanya. Jadi kalau dia, kalau dia nak buat apa pun tak mungkin kita boleh kata itu satu kezaliman tak boleh kenapa kita nak kata tak boleh sebab dia yang punya hak dia dia bebas dia menjadikan manusia itu dia nak kalau dia tak nak dia tak buat manusia ni kerana manusia dan apa yang kita tengok dalam alam dunia yang kita lihat ini semua atas kehendak Allah kalau Allah tak nak buat dia tak buat. Hmm. Walau ara datar kahu, lama betadah. Dia kata kalau Allah tak nak buat, Allah tak buat. Jadi, inayah dia, dia buatkan kita. Dia nak buat apa? Nak bagikan satu orang daripada mula ciptaan sampai mati. Beriman sentiasa. Boleh. Daripada mula ciptaan. Allah buatkan manusia ni menjadi makhluk ni menjadi kufur daripada mula ciptaan sampailah mati itu hak Allah kalau kita tengok eh kenapa Allah jadikan manusia syaitan sebagai contoh. Siapakah syaitan ini? Makhluk Allah. Allah jadikan mereka menjadi makhluk yang maksiat sampai mati. Itu hak Allah. Kita tadi kata ya Allah kenapa lah tak bagi syaitan ni insaf, bertaubat. Allah tutup oh, apa, apa Syaitan ni untuk mendapat kesedaran. Walaupun dia tahu bahawa dia akan diazab. Dia tahu yang dia akan disensarakan Tetapi itu kehendak Allah Untuk buatkan dia menjadi penghasut Menjadi syaitan yang dilaknat oleh Allah Manusia pun macam itu juga Ada yang Allah lahir Daripada lahir sampai mati Allah berikan dia petunjuk Allah berikan dia segala-gala hidayah dan petunjuk ini Membuatkan dia beriman sampai mati masuk syurga Tapi ada juga manusia Yang Allah lahirkan dia kufur dia jadi kafir dengan kelahiran mak dia kafir bapa dia kafir dia kafir hidup dia dalam kekufuran hmm. otak dia tertutup minda dia tak nampak sampai mati kufur syirik dan masuk neraka apa ni ini juga ciptaan Allah Allah punya kehendak Allah nak buat apa saya dia buat saya. jadi sebab itulah kita kata kalau dia nak bagi dosa pun kepada orang solat tak boleh kita kata itu zalim. Uh -huh. Kalau dia nak bagi pahala pun kepada orang maksiat, kita kata itu tak boleh zalim. Kenapa? Sebab tu dia kata di sini li'annahu milkuhu, yatasarrafu fihi kaifa yasha. Ini milik Allah. Uh -huh. Tetapi apa yang kita perlu ingat bahawa Allah tidak begitu. Allah tidak begitu. Cuma kita kata tadi tak boleh nak di, dikatakan uh -huh. yang Allah ini akan melakukan kezaliman. Tidak. Kalaupun dia tak bagi pahala orang buat ibadat uh -huh. Tak dikatakan zalim Sebaliknya Allah SWT Tetap akan memberi satu kelebihan Orang yang melakukan ketaatan Di sisi Allah ada kelebihan Dan orang yang melakukan maksiat Di sisi Allah adalah Satu dosa dan Sebagai satu azab seksa Sedang pendengar yang dimuliakan. Bahawa di sini Kita kata Kita kata masalah nak memberikan pahala satu orang solat hmm. Dan selesai solat Dia meminta Ya Allah Mana kau punya janji Kau kata nak bagi aku pahala Aku dah solat dah Mana pahalanya Kita kata Apakah layak Kita mendapat pahala Sedangkan harga solat kita tadi belum pun kita dapat bayar harga nikmat yang Allah berikan kepada kita. Hmm. Kalau nak kira layak tak layak lagi banyak hmm. lagi nikmat yang belum kita lakukan. Sebab itu dikata di sini dalam satu kitab disebut oleh seorang ulama dia kata annata'at al-ibadi la tafi bin ni'amil mutawatirati alaihim annashizati. Hmm. Dia kata ketaatan manusia ni sebenarnya dengan kita buat bersungguh dalam kita taat. Kita satu masa pun kita tak buat dalam kecuaian kelekaan kita maksiat tak ada. Kita buat taat saja. Dalam kita buat taat sepenuh masa itu pun sebenarnya belum terbayar harga nikmat yang Allah berikan kepada kita. Mana belum selayaknya untuk kita kata saya dah buat apa yang Allah berikan pada saya, nikmat yang saya buat ini semuanya telah terbayar. Sebab itu di zaman Bani Israel dahulu Ada seorang ahli ibadat Kata Jibril AS Kami bila mencerita pada baginda Kata dia setiap kali kami turun daripada langit Setiap kali kami naik ke langit Kami tengok satu hamba ni Dia beribadat, beribadat, beribadat Jadi Jibril kata saya tengok dia punya amalan Sampai kesudahan dia nanti Dia akhirat kelak Maka Allah perintah Malaikat Kata wahai malaikat Bawalah hamba ni ke dalam syurga Aha. Maka dia, dengan dengan rahmatku Masukkanlah dia dalam syurga Maka hamba tadi kata Ya Allah Bukankah dengan amalanku Dia minta supaya Kelayakan dia dimasukkan ke dalam syurga Dengan amalan dia Bukan dengan rahmat Allah hmm. Allah kata baiklah Kalau awak nak dengan amalan awak Maka boleh kita timbang dulu Kita tengok banyak mana amalan awak Untuk melayakkan masuk syurga Maka diletak di sebelah dacing hmm. Amalan dia dan di sebelah lagi Ni'amat yang Allah beri Allah bagi ni'amat pertama Ni'amat mata Letak ni'amat mata yang boleh melihat Boleh melihat itu Boleh melihat ini Letak di sebelah Dan ambil amalan dia Amalan bermula daripada hari pertama Minggu pertama Bulan pertama Tahun pertama Sepuluh tahun Masih belum beranjak lagi 100 tahun sampai 500 tahun bau naik sama berat 500 tahun bau naiknya amalan 500 tahun tadi Sesama berat dengan nikmat mata yang melihat mana 500 tahun kamu telah bayar nikmat mata uh -huh. okey sekarang Allah perintah bawa pula nikmat telinga mana satu amalan mudah tak ada dah kerana 500 tahun tadi dah habis untuk mata saja Allah kata telinga belum bagi bayar Hmm. Itu belum nikmat-nikmat lain lagi maka Allah perintah campakkan dia dalam neraka. Di situlah dia dia menangis dan minta ya Allah dengan rahmatku ya Allah dengan rahmatmu ya Allah masukkanlah aku dalam syurga. Barulah dia tahu bahawa selama ini dia beribadat bukanlah kerana kekuatan dia tapi dengan rahmat Allah. Yeah. Sebab itu sidang pendengar yang dimuliakan, kita tak boleh nak kata wajib Allah bagi pahala. Seperti yeah. mana kita kata tidak salah kalau orang kata kalau Allah nak bagi dosa, hmm. orang buat satu kebajikan. Itu pun tak salah. Sebab apa? Itu hak milik Allah. Kerana amalan yang kita lakukan belum sampai tahap kita dah dapat bayar. Dah. Hmm. Kalau kita guna elektrik, TNB akan datang. Dia cek. Dekat tengok meter ada uh -huh. kata ini bayar harga ini awak pakai dalam rumah awak ada TV ada aircon ada apa peti ais ada semua lampu sebagainya ini harga dia awak bayar harga ni selesai jadi kita bayar harga TNB 100 200 maka itu yang kita telah gunakan jadi kalau kita nak disuruh bayar bayar harga perlihatan Bayar harga pendengaran uh -huh. Bayar harga percakapan Bayar harga tangan Bayar harga itu Ah tak terbayar Solat kita tu pun Belum sampai lagi Jadi kalau yeah, belum sampai Layakkah kita nak minta pahala uh -huh. Tak layak kita dapat Nak minta pahala Sebab tu dia kata Fakaifa yahkumul aqlu Bistihqaqi sawabin Ala amalin waqa'a iwadhan An na'imin Au utiahul abdu fid dunia Dia kata macam mana kita nak pakai akal tadi dia kata akal ni mana boleh orang buat baik diberikan dosa tak boleh itu kata Mu'tazilah. Lazim. Kita kata, macam mana kita nak kata, layaknya satu orang membuat sesuatu, kita kata awak mesti, granti, pasti diberikan pahala. Wajib Allah bagi. Sedangkan kita kata, bayar harga pun tak terbayar lagi. Apa lagi dengan nilai pahala? Belum suatu yang menjadi kewajipan. Sebab itulah, sedang pendengar yang dimuliakan, kita kata bahawa, harus bagi Allah tak boleh dikatakan dia memberikan sesuatu pahala kepada orang yang mentaati ataupun memberikan dosa atas sesuatu yang maksiat atau sebaliknya yang kita kata memberikan pahala memberikan dosa kepada orang yang taat memberikan pahala kepada orang maksiat itu harus bagi Allah mm -hmm. dan tidak sekali-kali disebut Allah itu sebagai zalim jadi dia kata begitu juga harus bagi Allah... Untuk memberi nikmat Kepada orang yang buat maksiat. Saya. Orang buat maksiat. Kalau kitalah... Orang tak taat... Tak dengar cakap kita. Majikan kita... Uh -uh. Di sana pekerja ramai. Ada yang asyik melawan je. Hmm. Apakah kita rasa nak bagi dia allowance lebih? Hmm. Takkan kita nak bagi dia bonus? Tentu tidak. Tapi Allah SWT lah... Walaupun manusia ni kufur dengan dia... Dia bagi niat Kadang-kadang tengok Kaya raya lebih Orang yang syirik pada Allah lebih kaya Daripada orang yang ibadat Orang yang ibadat naik motor kapcai ya, Motor pun cabut Tapi orang yang syirik naik Ferrari Kereta besar Kapal terbang Jet Lebay ni apa sangat Kita kita tu biasa Sebab itu Sayyidina Omar pernah menitis air mata melihatkan kenangan Baginda yang tidur di atas pelepah-pelepah pelepah tamar menampakkan garisan di belakang Baginda kerana Baginda tak pakai baju hmm. nampak garisan merah macam darah tu hmm. jadi dia mengenangkan Raja Rom yang duduk di atas tilam-tilam yang tebal dengan singgah sana yang hebat yang segala kemewahan tu Raja Rom Raja Parsi sedangkan Baginda atas pelepah tamar Omar rasa menitis saya mata melihat sedih kekasih Allah orang yang sangat dekat dengan Allah baginda baru bangun tidur waktu tengah hari hmm. bangun tengok nampak air mata macam satu yang menyedihkan baginda tanya Omar Ma Yubkik apa hal kau menangis dia kata Ya Rasulullah bila saya melihat keistimewaan yang ada pada Raja Rom yang kehebatan ada Raja Parsi dan saya banding dengan Tuhan mereka betapa-betapa hebatnya, gahnya segala kemewahan mereka. Sedangkan Tuhan tidur di atas pelepah tamar. Tiba-tiba baginda muka menjadi merah dan memberikan teguran pada Omar. Wahai Omar, kata baginda, apakah kamu tidak tahu yang Allah tidak akan pandang pada mereka? Sedikit pun Allah tidak akan pandang di akhirat kelak. Allah tidak akan pandang dan lihat kepada mereka-mereka itu di akhirat kelak dengan pandangan rahmat dia tidak langsung. Hmm. Apa yang kita nak heran Kalau mereka dengan singgasana sana yang hebat Tapi bila padang mahsyar Mereka menjadi orang yang sangat hina keji Jijik dipandang Tapi sebaliknya baginda Dengan sahabat-sahabat Mendapat naungan yang begitu hebat Dengan singgasana sana yang lebih hebat Itu yang patut kita risau dan rungsing Bukan masalah dunia ni Sebab itu kalau pengarang kita kata Wayuli ni'amam benda yang harus Allah bagi nikmat kepada orang musyrik bukan makna kita kata oh, biar lah dia orang ambillah dunia ni tak kita berusaha kita berniaga tetapi jangan sampai kita hidup nak kejarkan mereka mm -hmm. hingga kita lupa akhirat kita kita ada wawasan, kita ada perjuangan. Perjuangan kita ialah untuk mendapat kelepasan daripada azab seksa Allah. Bukan kita nak bersaing dengan mereka dengan kemewahan dan kekayaan dunia sehingga kita juga menjadi macam mereka nasib kerugian akhirat yang tidak akan memberi kita apa-apa tempat kerana terlampau asyik kepada dunia. Sebab itu pengarang kitab kata wayuli harus bagi Allah. Kalau kita kata kenapa Allah kenapa dia bagi orang bukan Islam lebih kaya daripada orang Islam. Hari ini dunia dunia semasa kita tengok orang bukan Islam lebih kaya dengan kekayaan mewah dengan segala-gala hebat banding dengan orang Islam. Ya. Sebut negara miskin, negara Islam lah, orang Islam lah. Jadi sampai setengah orang rasa malu kita jadi orang Islam miskin. Tapi kita lupa Nabi Muhammad lebih miskin daripada segala yang miskin. Baginda tu lebih miskin daripada segala yang miskin. Apa kita nak malu dengan baginda seorang miskin? Baginda apa berdoa minta hidup dengan orang miskin, mati bersama dengan orang miskin dan baginda dimahsyarkan bersama dengan orang miskin. Jadi baginda miskin, bapa baginda meninggal dan meninggalkan satu saja harta iaitu ummu abu Habibah kalau tak salah umur Habibah sebagai satu hamba saya ditinggalkan oleh bapa baginda dan tidak ada harta baginda miskin sehingga baginda kahwin walaupun dengan dengan Khadijah tapi baginda pernah melalui hari-hari di mana sampai 3 bulan dapur rumah baginda tak berasap tak ada apa makan makan apa tamar dengan air itu saja makanan baginda sanggup bersusah payah untuk kita jadi dengan sebab itu sidang pendengar yang dimuliakan bukanlah sesuatu yang kita kata hairan eh macam mana orang musyrik Allah bagi kekayaan tak itu memang disebut sebab dia kata wayul ni'ama Allah bagi mereka nikmat banyak lagi seterusnya pengarang kitab kata lagi wakadha lahu ayyulimal atfala wa wasfuhu bizzalimi istihala ah jadi wakadha lahu ayyulimal atfala wa wasfuhu bizzalimi istihala perkara yang seterusnya kalau yang pertama tadi kita kata Allah boleh bagi dosa kepada orang yang taat Allah boleh bagi pahala kepada orang maksiat itu harus di ya Allah uh -huh. dan tidak dikatakan zalim dan di sini juga dikata yang kedua Allah boleh bagi azab seksa kepada anak-anak budak-budak dan kepada binatang-binatang Saya... ah, jadi anak-anak uh -huh. kecil ini budak-budak kecil ini kalau Allah nak masukkan mereka ke dalam azab boleh atau tidak? Hmm. Kita kata boleh. Binatang-binatang, boleh tak Allah masukkan binatang-binatang ke dalam azab? Hukum dia boleh. Dia kata, kalau dekat dunia ni memang dah kita nampak. Ada bayi lahir lagi Allah dah bagi sakit lah. Banyak sekarang ni yang kita tengok bayi lahir aja dah sakit. Apalah salah budak ni Yang Allah bagi dia sakit kecil-kecil lagi Kita kata itu harus bagi Allah Fanahanu Nushahidu mayub talabihi Man la zambalahu min al-asfal wa dawab Wa thalika adun minhu Yatasarrafu fi mulkihi Kaifa yurid Wa fi thalika hikamun Dia kata hari ni kita dapat melihat Bahawa Allah telah memberikan Sesuatu ujian Kepada mereka yang tidak ada dosa Seperti kanak-kanak seperti binatang Allah buat apa saja yang dia suka budak kecil belum apa lagi Allah dah bagi azab dah Dunia lagi dah sakit lah, mm -hmm. lahir sakit, sakit, sakit mati, lahir sakit, sakit panjang umur sakit sepanjang hidup tak sehat sehat sampai mati boleh ke? Boleh macam itu juga binatang mm -hmm. semua dia punya. Yeah. Ha, kalau kita nak kira selain daripada keadilan Allah memberikan kisah, Kerana di sana ada satu hukuman kisah. Kalau kita buat kat dunia ni mm -hmm. sesuatu yang kita zalim kepada sesiapa maka di akhir kelak orang yang kita inai dia akan buat kezaliman dia akan menerima padah dia akan dikhisaskan sehingga kan kambing dengan kambing uh -huh. satu kambing ni ada tanduk hmm. dia pergi tanduk kambing yang tak ada tanduk dia buat sesuatu maka di akhir kelak yang tak ada tanduk tu dibekalkan tanduk tanduk balik kambing yang pernah menanduk kamu kat dunia dulu hmm. Allah bagi maknanya tak ada yang tak terbalas tak yang tak diberikan hukuman melainkan ada pembalasan dia tetapi masalah di sini kalau kita kata bolehkah anak-anak budak-budak yang tidak ada salah Allah buatkan sakit hmm. kita kata boleh ha boleh tak ada masalah itu harus bagi Allah untuk buat sepertimana harus Allah masukkan bidadari dalam syurga tanpa pahala Bidadari dari masuk syurga bukan ada pahala malaikat-malaikat ataupun anak-anak masuk syurga bukan ada pahala apa pun yeah. tapi Allah masukkan mereka dalam syurga jadi bagi Allah ini dia buat apa saja yang tidak boleh dikatakan zalim kepada binatang sekalipun kepada manusia sekalipun tidak ada satu kezaliman sebab itu dia kata bila pengarang kitab sebut dalam ayat dia kata di sini uh, dia kata kada lahu an yu'limal atfala begitu Allah boleh menyakitkan menyeksakan kanak-kanak dilahir di dunia ataupun di akhirat kelak dimasukkan dalam neraka boleh tak dikatakan zalim maka dia kata wa wasfuhu istihala maka mensifatkan Allah itu dengan kezaliman itu adalah satu yang dikatakan mustahil sebab itu disebut dalam pengarang kitab bahawa dikatakan di sini Anahu taala Anahu ta'ala yastahilu wasfuhu bi zalim harus uh, mustahil untuk kita mengatakan Allah itu zalim. Hmm. Ini adalah jawapan bagi mereka yang mungkin tanya macam mana ni? Budak belum ada apa lagi dah kena seksa. Binatang yang tak ada otak yang tak ada salah pun kena seksa tak zalim ke? Hmm maka kita kata tak zalim annahu yastahilu wasfuhu bizalimi bahwasanya mustahil kita mensifatkan Allah itu dengan zalim hadza jawabun an sualin muqaddarin ini adalah jawab kepada satu soalan yang orang akan bertanya secara takdirnya orang akan bertanya apa pertanyaan dia dia kata id kad yatakhayyalu min ta'zimil muti' kadang-kadang orang akan berfikir memberi pahala kepada membuat maksiat memberi dosa kepada membuat ta taat dia kata ini zalim ini zalim ni mesti zalim wa ilamul atfal dan menyakiti kanak-kanak ini juga satu zalim menyeksa mereka ini satu kezaliman mungkin ada orang kata begitu annadzalika zulmun itu adalah satu yang zalim kalau dikata manusia maka pengarang kitab kata fasarra habistihalatihi alaihi aqlan wa sam'an maka pengarang kitab mengatakan bahawa itu suatu yang mustahil yang tidak boleh kita sifatkan kepada Allah dengan sifat zalim sama ada dari sudut akal atau sudut hadis nas dia akal kita tak boleh kata Allah zalim macam mana akal nak kata zalim contoh dia kata falana zulma inama yu'rafu bi nahyi zalim ni ialah macam mana zalim kita tegur dia awak jangan langgar hmm. awak jangan pecahkan ini awak jangan buat ni dia buat juga itu zalim sebab dia langgar kita dah beri amaran dia buat juga dia zalim tapi Allah ni hmm. apakah kita boleh bayangkan yang Allah ni diberikan amaran kepada dia tak tak ada siapa boleh dia nak bagi siapa nak bagi amaran pada Allah Allah yang buat hmm. jadi bil Allah yang buat perbuatan dia tak ada pun sesuatu yang kita kata datang daripada arahan sesuatu daripada amaran sesuatu daripada ancaman tak ada dia buat apa saja tak ada orang kata ah, ya Allah tolong buat dia itu saya minta tolong siapkan dalam 2 hari tak boleh hmm. dan tak ada orang bagi amaran jaga dalam 2 hari ni jangan buat macam ni saya tak suka tak boleh kalau kau buat juga kau siap kau tak boleh Allah tak ada siapa pun arah dia tak ada siapa pun tegah dia tak ada siapa pun amarankan dia hmm. dialah maha pencipta. itu daripada sudut akal Sudut nas dia Allah sebut dalam Quran Inna Allah la yadhlimu mitha la Inna Allah la yadhlimu nasa syai'ah Dua ayat Allah kata Allah tidak menzalimi Sebesar zarah sekalipun Tidak ada kezaliman Dan Allah tidak pernah Menzalimi manusia Dengan apa kezaliman pun Jadi sedang pendengar yang dimuliakan Dua matan syair yang kita hari ini Iaitu kita dapati bahawa Apa yang pertama disebut oleh pengarang kitab lahu iqabu man ata'ahu kama bagi Allah nak bagi dosa atas orang taat itu harus kama yusibu man asa wa yuli ni'ama harus bagi dia memberi pahala orang buat maksiat dan memberi kekayaan kepada orang buat maksiat Saya. itu harus kada lahu an yu'limal atfala harus juga Allah nak mengazab kanak-kanak dunia kita tengok lahir dah kena seksa dah tu dunia akhirat kalau Allah nak masuk neraka boleh tak ada masalah wa wasfuhu Zalim istihala dan mensifatkan Allah dengan sifat zalim itu adalah suatu yang mustahil wallahu a'lam bisawab saya ustaz itu antara yang dapat kita kongsikan sambungan daripada kitab matan zumbat dan sekarang masa yang ada ni saya nak raikan sesempatnya satu soalan daripada pendengar kita di Facebook Ikim dan FM okey kiriman daripada Sumarianti Yati tanya ustaz apa yang dimaksudkan dengan orang mukmin yang kuat dan orang mukmin yang lemah kita mukmin yang kuat, Aha. kuat daripada segala segala sudut lah. Dia bukan hanya kuat daripada tubuh badan. Tubuh oh. badan juga kuat, tetapi kuat juga daripada sudut mental, minda, kuat daripada segala-galanya. Orang mukmin yang kuat lebih baik daripada orang mukmin yang lemah. Itu memang hadis yang menyatakan kelebihan orang mukmin ini. Maknanya kita usaha untuk tidak meletakkan diri kita dalam tahap mana kita ditindas. Mm. Mungkin kita ditindas daripada sudut zahir ataupun ditindas dari sudut pemikiran kita. Maka itu yang kita perlu kata bahawa kuat itu daripada berbagai-bagai sudut. Wallahu wa a'lam saya kesimpulannya Ustaz apa kita bincangkan hari ini kesimpulannya ialah kita melihat bahawa Allah SWT tidak ada yang menyuruhnya, tidak ada yang menegahnya dan tidak ada yang memberikan amaran kepadanya. Apa yang dia buat itulah suatu kehendak yang tak boleh kita persoalkan. Dia boleh bagi pahala, dia boleh bagi dosa, hmm. apa saja tapi kita kena lihat Allah yang Maha Kaya dan Maha Pemurah yang tidak sama sekali membuat penginaian dan kezaliman pada manusia. Jadi kita habis masalah ini kita akan masuk Mei akan datang dalam perkara yang berkaitan dengan rezeki pula. Ha, bila kita dah tahu bahawa Allah bagi semua ha. rezeki pula berbeza. Yeah. Jadi kita kena ingat, ada yang diberi kaya, lahir ha. dah kaya. Ada yang beri susah, tak pernah senang-senang. Hmm. Ini rezeki Allah ni. <laughs> ha, ini pula yang kita nak perkatakan. Wallahu alam bisawab. Saya terima kasih Ustaz. Menarik apa yang kita kongsikan hari ini. Itu Allah berkuasa. Dia pemilik tujuh kerajaan langit dan tujuh kerajaan bumi. Suka hati nak buat apa kan. Tapi pada dasarnya Allah tu tak zalim. Ya saya. Saya. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.